Okay. Record ke siap? Mic on. Okay. Hello, what's up guys? Welcome back to to channel Rupa Pengku. Hey guys, welcome back to my channel Zolong Game Studio. Hari ni aku nak ajak cara buat premiere. Macam aku setiap hari aku buat premiere. Bukan premiere ni, premiere AMV aku. Okay. So, let's go. Aku tunjuk kat korang. Okay, first apa korang buat, korang kena upload satu video. Korang kena kat gambar ni. Kat gambar, kat upload video. Aku nak buat AMV kan. AMV ni aku kat buat premiere. Kot, maybe. Okay, korang bubuh kat kaju. Aku bubuh kaju. Ke face in the attack on titan AMV. Okay, lepas tu kau ni description aku kaya je je nak buh. Okay. Tu yang public ni yang kau kekal, kau pergi kat schedule jadual. So kau set lah. So kau kena 6 kan, 5-5. So kan aku ada playlist. So aku add lah kat playlist. Yang kat ada playlist tu, kalau kau nak add kat playlist, kau kena buat lah playlist korang. So sebab aku ada playlist, tak apa lah aku add kat playlist. Okay, next. Okay, apa? Okay. Okay, ni tempat dia apa kan? Kita tunggu dia nak apa dulu. Terus, save. Pause. Okay, bila dah siap, korang tekan rumah. Okay, first korang kena pergi waktu studio korang dulu. Untuk korang buh thumbnail kat korang punya YouTube. YouTube pula. Video. Kita buka thumbnail. Mana? Ke pencil. Ke pencil. Custom thumbnail. Dan thumbnail. Select. Save. Okay. Dia dah. Lagi save. Kau ke rumah. Kau pergi Google Chrome. Kontak kat sini youtube.com/studio. Untuk link aku letak kat description. Tinggal apa pula ni. Ya, aku nak copy link. Copy. Okay, siap. Dua apa pula ini lagi. Okay. Kalau kau ingat macam tu lagi, kau kekan. Kau tanya ke studio. Ha. Aku lupa lah, aku cari mana. Kau pergi yang nombor 2 ni. Kau tekan yang dia kuris schedule kan. Tekan yang dia kuris schedule tu. Kau pergi keluar macam ni. Kau pun set as premier. Tu schedule. And then siap. Lepas tu kau pastikan dia betul-betul ni. Korang pergi kat korang punya YouTube kan. Tengok. Dah ada premier. Kan senang. Okay, thank you guys.